Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Wassalamualaikum Alamin. Wassalatu wassalamu ala ishratul Wa ala alihi ajma'in. Yang saya muliakan, uh, Profesor Muhammad Nur Nawawi, uh, selaku pengurusi majlis. Profesor Anwar, selaku TN TNC. CNC, Ah, uh, tak dengar, saya pegang lah. Uh, Profesor Anwar selaku TNC uh, Unisel, uh, rakan-rakan ahli panel dan uh, para hadirin hadirat yang saya muliakan. Assalamualaikum warahmatullahi dan seperti apa yang lazim dikatakan, salam salam sejahtera lah. Ya, salam satu Malaysia salam sejahtera semua eh. <laughs> Baik. Uh, awalan saya mengucapkan terima kasih kepada penganjur majlis kerana menjemput saya untuk uh, memberi uh, pandangan tentang satu isu yang dekat pada hati saya yaitu pendidikan ya. Aa, saya harap apa yang saya akan aa, bentangkan dalam yang singkat ini insyaallah kena pada sasaran yang tepat sampai pada forumnya yang betul akan disusuli dengan dengan tindakan bukan sekadar berkata-kata. Apa yang saya perkatakan ini adalah merupakan isu-isu lama. Isu lama. Tapi selagi ia tak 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 beres lagi, saya akan tetap memperkatakannya. Demi kepentingan bukan diri saya seorang tapi demi kepentingan zurat-zurat zurat kita. Anak-anak kita, anak cucu kita yang tinggal di dalam negara yang kita cinta iaitu Malaysia. Saya akan berbicara bukan dari skop seorang ahli politik tapi saya berbicara dari skop seorang pemikir atau seorang ahli akademik ya. Roh atau semangat perbincangan yang akan saya bentangkan ini boleh saya petik daripada pandangan seorang ahli uh, falsafah politik Amy Gartman daripada Yale yakni kita tidak boleh membuat falsafah pendidikan yang baik ya, educational philosophy, falsafah pendidikan yang baik kalau kita mengelakkan daripada kontroversi politik ataupun kalau kita membuat satu dasar falsafah pendidikan tanpa mendedahkan prinsip-prinsip kita sendiri ya dan me menyelidik implikasi daripada prinsip yang kita pegang. Jadi bermakna kalau kita lihat dalam konteks negara kita banyak kali kita lihat ke, uh, pembuatan keputusan-keputusan uh, dasar pendidikan dan pelaksanaan pendidikan kadang-kadang dibuat untuk mengelakkan kontroversi politik. Untuk mengelakkan kontroversi politik nanti kata kita tidak mahu kehilangan undi. Ya. Yeah. Kita tak mempunyai ramai ahli politik yang berani. Seperti mana Allahyarham Rahman Talib pada tahun 60. Saya menganggap Yang Berhormat Allahyarham Rahman Talib seorang yang berani. Sebab beliau telah melaksanakan satu dasar yang sangat di, dianggap uh, tidak baik oleh satu golongan masyarakat. Tetapi kita lihat dah, kita dapat lihat hari ini bagaimana dasar itu telah dapat sekurang-kurangnya di peringkat sekolah menengah menyatu padukan kita. Jadi saya tertunggu-tunggu sehingga, sehingga hari ini. Siapakah ahli politik yang akan berani membuat sesuatu, melaksanakan satu dasar yang boleh menyatu padukan kita bukan saja di sekolah menengah, bermula daripada sekolah rendah sendiri. ini yang saya perjuangkan tanpa ahli politik mana-mana. Ya. <laughs> Sebab saya fikir secara objektif. Ya. Dan inilah dia. Kata, kata Amy Gutman, we cannot make good educational philosophy by avoiding political controversy. Kita tak boleh. Kalau kita berani, kita akan hadapi kontroversi tersebut. Walaupun kita terpaksa meletakkan jawatan. Baik, berbicara tentang falsafah pendidikan. Sebab kita melihat dasar ini dalam konteks falsafah pendidikan. Falsafah pendidikan ada satu bidang ilmu pendidikan membicarakan tentang matlamat dan cara mencapai matlamat tersebut. Dan pendidikan lazimnya kita lihat mempunyai dua kalau dari segi konteks pendidikan kita lihat dia mempunyai dua fungsi iaitu bagi individu dan bagi masyarakat. Bagi individu senang iaitu kita nak kembangkan segala potensi yang dimiliki oleh individu tersebut semaksimum yang mungkin. Dari segi inteleknya, rohaninya, jasmaninya, ya, dan rohaninya dan akhlaknya dan sosialnya sebagainya. Tapi dari segi masyarakat, fungsi pendidikan menyalurkan dari satu generasi ke satu generasi nilai-nilai budaya ilmu kemahiran yang ada pada generasi kita sekarang ini kepada generasi yang akan yang akan datang. Itu dua konsep fungsi pendidikan yang lazim. Ya. Jadi kalau kita lihat berdasarkan kepada fungsi yang kedua tadi, fungsinya pada masyarakat, kita dapat lihat bahawa di mana saja negara di dunia ini, Pendidikan sememangnya digunakan untuk melanjutkan tradisi, ilmu, budaya ataupun ideologi peradaban budaya atau negara tersebut. Tidak kira mana negara. Amerika Syarikat menggunakan pendidikannya untuk menerapkan nilai-nilai demokratik dan nilai-nilai pragmatik kepada rakyatnya yang berbilang kaum dan agama dan bangsa. Memang dia gunakan. Begitu juga dengan China dan Rusia. China pada masa satu ketika dulu menggunakan pendidikan untuk mengembangkan ideologi komunisnya. Begitu juga Rusia dengan ideologi sosialisnya. Malahan kalau kita lihat kenapa Nizamul Mulk mendirikan madrasah Nizamiah yaitu salah satu daripada institusi pendidikan tinggi awam yang pertama di dunia. Kenapa beliau mendirikannya di Baghdad? Dan kalau kita kaji, beliau juga tidak dapat lari daripada kepentingan politik. Yang ini untuk menanamkan ideologi ataupun pemikiran-pemikiran ahli sunnah wa jamaah bagi menjadikan benteng daripada serangan kaum syiah yang sudah pun berpusat di, di Kairah yang mendirikan Jamiah Al-Azhar. Ya, Fatimid. Kaum Fatimid, Fatimiyah, lah yang mendirikan Universiti Al-Azhar dan mereka adalah golongan Syiah. Jadi Nizam ingin menyekat perkembangan Syiah ke dalam kelompok Ahli Sunnah wal Jamaah. Beliau mendirikan Madrasah Nizamiyah. Ini bukan madrasah sekolah rendah ya. Madrasah ketika itu merupakan college. Ya college yang yang mengembangkan teologi berdasarkan Ahli Sunnah wal Jamaah. Dan kalau kita kaji kebanyakan negara di dunia, hampir semuanya Hampir semua negara di dunia dalam sidang bidang pendidikan mereka, mereka menggunakan satu bahasa pengantar, iaitu bahasa kaum yang asli dan kaum yang dominan dan majoriti. Tidak kira di mana, cuba beritahu saya. Mungkin ada satu dua, tapi hampir 90%, hampir 100% menggunakan satu bahasa pengantar. Kenapa mereka menggunakan satu bahasa pengantar? Mereka memikirkan tentang penyatuan rakyat mereka Tidak bermakna menggunakan satu bahasa pengantar Akan menyebabkan bahasa lain tidak akan berkembang Tapi kita perlu bersatu di bawah satu identiti ya. Jika bilingual sekalipun Negara tersebut mengamalkan bilingualism dua bahasa Iaitu bahasa kaum asli uh, uh, uh. Jika bilingual sekalipun Bahasa kaum asli akan tetap menjadi bahasa pengantar utamanya walaupun ia bilingual. Walaupun UNESCO mengisytiharkan bahawa belajar dalam bahasa ibunda adalah yang terbaik bagi kanak-kanak. Yang terbaik supaya dia lebih faham bukan? Ya. Di Amerika Syarikat ya, di mana terletaknya United Nations Di Perancis di mana terletaknya UNESCO? Ya mereka walaupun semua kumpulan etnik dan imigran banyak ada di sana mereka semuanya terpaksa belajar satu bahasa pengantar dalam satu bahasa pengantar iaitu bahasa inggeris ataupun bahasa perancis tidak ada dua sistem pendidikan dalam sebuah negara ya begitu juga di UK di Australia di timur tengah di timur jauh umpama di Australia mereka menggunakan bahasa bahasa inggeris ada juga kumpulan minoriti muslim mendirikan sekolah, mereka dibenarkan mendirikan sekolah tetapi bahasa pengantarnya tetap bahasa Inggeris. Kurikulumnya tetap kurikulum kebangsaan tetapi mereka boleh mengajar lebih bahasa Arab umpamanya boleh diajarkan pendidikan Islam boleh diajar tapi yang ko mesti dipegang. Ini penting untuk kesatuan umat dalam negara tersebut. Walaupun terpampang pada wang kertas dan siling Amerika Syarikat, E pluribus unum. Kalau kelihatan wang kertas, lihat silingnya, E pluribus unum. Bahasa Latin yang bermakna unity in diversity. Bukankah kita di juga bahasa hendakkan satu Malaysia dalam konteks unity in diversity? Sebab kita pun diverse. Jadi kenapa kita tak boleh belajar daripada negara lain? Ya. Pendidikan di negara kita sewajarnya mendahulukan matlamat yang ingin dicapai oleh pemerintah yang sedia tercatat dalam penyata razak 56, laporan alaman tahlib 60, akta pendidikan 61 dan bahagian pendidikan dan letihan yang terdapat dalam setiap buku rancangan Malaysia 5 tahun iaitu perpaduan dan sumber tenaga manusia yang terlatih untuk menjadi negara membangun. Kalau kita lihat rancangan Malaysia pertama, kedua, ketiga, Semasa itu tidak ada fasa pendidikan kebangsaan. Ada satu section dipanggil education and training. Di situlah letaknya fasa pendidikan negara. Di mana dikatakan pendidikan untuk melahirkan uh, masyarakat yang bersatu padu dan melahirkan sumber tenaga manusia bagi membangun ekonomi negara. Ya. Matlamat ini termaktub dalam semua rancangan Malaysia khususnya yang kedua selepas peristiwa Mei 13. Ya. Perpaduan yang dihasratkan ini dirancang supaya dicapai melalui bahasa kebangsaan dan kurikulum persekolahan yang seragam. Menghapuskan sekolah menengah vernakular supaya wujud satu sistem sekolah menengah kebangsaan. Itu Rahman Talib. Ya? Dan kalau kita lihat bila Rahman Talib mengisytiharkan yang ini, memang berlaku satu rusuhan di kalangan kaum Cina. Tidak bersetuju dengan cadangan beliau. Tetapi rancangan beliau beliau teruskan juga. Sebab niat beliau satu, demi perpaduan rakyat. Cuba kita bayangkan apa akan terjadi kalau sehingga hari ini kita tidak mempunyai satu sekolah menengah kebangsaan yang menggunakan satu pengantar dan kita biarkan sekolah persendirian Cina, sekolah menengah persendirian Cina, bebas sebebasnya. Macam mana kita mau memupuk perpaduan? Kalau kita baca laporan Minority Southeast Asia, di mana ada negara yang terdapat seperti Malaysia ini? Kaum Cina wujud di mana banyak tempat? Di Indonesia, di Filipina, di Thailand. Mereka tak sebebas di sini. Tiada ada sistem pendidikan seperti di sini. Jadi selepas kita merdeka 50 tahun dan 33 tahun semenjak peristiwa 13 Mei, kita masih belum dapat lihat wujudnya satu sistem pendidikan kebangsaan yang boleh diterima oleh satu kaum, semua kaum. Kalau kita lihat ketika pihak British memberitahu Allahyarhamtul Razak sebelum mereka memberi kemerdekaan, tahun 1956, kami nakkan kamu menghasilkan satu sistem pendidikan yang boleh diterima oleh semua rakyat. Yang menjadikan bahasa melayu sebagai bahasa pengantar dan dapat memelihara bahasa dan kebudayaan bangsa-bangsa lain. Nah itu ultimatum yang dibagi. Mungkin kerana tergesa nakkan kemerdekaan, ketika itu kita setuju, kita setuju dengan mewujudkan sekolah-sekolah plural ini, pluralisme dalam pendidikan sekolah rendah ini. Tetapi kita sekarang bukan berada pada era yang sama. Kita sudah berpindah persaingan lain. Adakah kita masih mahu mengekalkan sesuatu yang sesuai untuk zamannya ataupun kita perlu buat perubahan sesuai dengan zaman kita? Ya. Kita berada di ambang Allah kedua. Adakah kita secara jujur berpuas hati sistem pendidikan yang sedia ada dapat memenuhi asrat perpaduan satu Malaysia? Saya pernah dimaklumkan uh, bila saya cak, bercakap tentang hal ini dengan beberapa orang uh, yang punya kuasa ya. Kita apa? Kita ni negara yang liberal, kita nakkan nak meng, me, me apa ni? Mengamalkan pluralisme. Tapi pluralisme boleh diamalkan kalau kita ada satu core yang yang mantap. Kalau kita tak ada core yang mantap, kemudian kita serakkan pluralisme eh diversity kita panggil apa yang akan memegang mem, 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 menguatkan kita bersama-sama pernah ya kalau kita lihat kita menyalahkan pihak british dengan falsafah divide and rule mereka pecah dan perintah ya kita kata britishlah yang memecahkan kita tapi adakah kita tahu bahawa laporan bans yang di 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 di, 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 di dikeluarkan pada tahun 46 selepas Perang Dunia Kedua. Laporan PAN sebenarnya ada satu usaha untuk melahirkan satu sistem pendidikan yang boleh menyatukan rakyat Malaysia. Iaitu ketika itu mereka mencadangkan supaya ada cuma dua bahasa pengantar. Iaitu bahasa Inggeris dan bahasa Melayu. Dan kita tahu sejarahnya, perkara ini tak dipersetujui. Kita lah yang mendakkan kita masih boleh mengajar dalam bahasa Tamil dan bahasa bahasa Mandarin. Ya. Yeah. Sehinggalah ke hari ini. Jadi bukan mereka. Ya. Yeah. Kita yang sebenarnya yang hendakkan berpecah. <laughs> Bukannya mereka yang hendakkan kita berpecah. Ya. Yeah. Kalau kita lihat daripada penyata razak sehinggalah uh, Lima aspirasi sistem pendidikan yang baru diumumkan dalam Plan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2012 Ada satu agenda di situ disebut perpaduan Dia ada lima aspirasi Akses, kualiti, ekuiti, perpaduan dan kecekapan Dan kalau kita lihat pada falsafah pendidikan kebangsaan yang digariskan pada tahun 1987 Di mana kita kata pendidikan di Malaysia satu usaha berterusan untuk melahirkan insan yang seimbang, sepadu, ya menyeluruh yang dapat dikembangkan potensi-potensinya ber, uh, berdasarkan kepada kepatuhan kepada Tuhan. Ialah untuk melahirkan masyarakat insan Malaysia yang jadi warga negara yang mempunyai keterampilan, ya yang mempunyai uh, ilmu, pengetahuan dan juga excellent in morality. Kalau kita lihat dalam fasa pendidikan kebangsaan yang digariskan pada tahun 87, kita tak nampak satu pun unsur yang menyatakan kita ini ingin melahirkan masyarakat yang bersatu padu. Amat berbeza daripada rancangan Malaysia yang pertama sampailah yang ke yang ke sebelumnya digariskan 86. Tidak ada tentang perpaduan. Sekarang kalau kita lihat aspirasi ini dibentangkan balik isu keempat perpaduan. Ini menunjukkan ada satu yang tak kena. Kita masih belum dapat bersatu padu. Malahan bukan bersatu padu. Kita semakin semakin berjauhan. Semakin berjauhan itu realitinya. Yang itulah yang saya bimbangkan, yang saya risaukan. Bukan untuk diri saya, tapi generasi akan datang yang saya kasih semuanya, ya. Kenapa kita tak boleh berjaya? Ya. Walaupun kita membuat Rumah terbuka lah, yeah. sekolah wawasan lah, sekolah integrasi lah, yeah. berbagai perkara kita lakukan. Kita masih belum berjaya mencapai hasrat kita. Sebab perkara yang kita lakukan itu adalah perkara yang pada permukaan saja, permukaan saja, bukan kepada hati budi, nilai budi kita tidak. Dan kalau kita lihat di kalangan golongan sezaman dengan saya, mungkin ramai yang menginginkan, mengimbaukan sekolah Inggeris. Kenapa mereka menginginkan sekolah Inggeris? Kerana mereka rasa ketika itu mereka dapat bergaul dengan pelbagai kaum dalam sebuah sekolah. Yang hari ini tidak ada lagi sekolah yang memainkan peranan tersebut. Tapi pada saya janganlah kata kita nak balik sekolah Inggeris. Sepatutnya kita kata kita nak sekolah yang boleh boleh membuat kita berinteraksi bersama-sama. Tak semestinya ya berbahasa Inggeris. Secara kebetulan, zaman dahulu memang sekolah Inggeris yang berjaya uh, membuat kita berinteraksi dengan semua kaum. Jadi bermakna golongan seperti sezaman dengan saya ini merindui sebuah sekolah di mana anak kita kenal kawan-kawan daripada golongan bangsa lain. Sekarang ini anak-anak kita kenal yang India kenal yang India. Yang Cina, Tionghoa kenal yang Tionghoa. Yang Melayu kenal yang Melayu. Tidak ada lagi mereka pergi ke rumah kawan-kawan untuk dipawali, ke rumah kawan-kawan untuk Chinese New Year. Di mana yang saya atau teman-teman sezaman dengan saya lalui. Itu yang mereka rindui, bukan bahasa Inggeris tu. Jadi sepatutnya kita kata, kita merindui sekolah yang boleh meletakkan kita di bawah satu payung, satu bumbung. Kenapa sekolah wawasan tak boleh membuat ini? Sebab interaksi sekolah wawasan adalah di luar, di padang, di kantin. Tak boleh. Kita perlu menyelami pemikiran hati budi masing-masing dalam semasa kelas. Dalam kelas kita dapat berbahas, dapat bergaduh, dapat ber, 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 apa, bergurau senda dan sebagainya. Kalau wawasan, kantin, padang, bila saya dapat dengar hati budi kamu. Tak dapat. Jadi it doesn't work. It is just on the surface. Okay? Kenapa kita tak berjaya sehingga hari ini? Ya. Kita sudah sebut semua ini, ya. Apa adakah kita berusaha ke arah perpaduan nasional atau sebaliknya? Kita tanya diri kita sekarang. Adakah sama ada pemerintah ataupun siapa yang pihak berkuasa berusaha ke arah perpaduan nasional atau sebaliknya. Kalau kita lihat, ya, dalam negara kita pun ada golongan ekstremis. Tapi golongan ekstremis yang kita selalu, kita selalu fokus adalah golongan ekstremis agama. Ya, kita risau ekstremis agama. Tapi kita tak risau dengan golongan ekstremis yang memberi idea-idea ekstremis. Seperti uh, Dong Zong dan Jaozong minta maaf ya. Kawan-kawan uh, kaum Cina, inilah persepsi daripada golongan bukan Tionghoa Hua. Dong Dongzong dan Jaozong ini iaitu Persatuan Pengurus Sekolah Cina Malaysia dan juga Persatuan Guru Sekolah Cina Malaysia. Kenapa kita kata mereka ni tidak tidak merestui perpaduan. Tidak menghendaki perpaduan. Kerana mereka meminta perkara-perkara yang yang membuat kita tidak boleh berbaik. Contohnya, pertama mereka enggan untuk menerima bahasa Melayu sebagai bahasa pengantar untuk subjek Malaysia Negaraku, iaitu subjek sivik dan tata rakyat yang sepatutnya mula diajar pada tahun 2011 melalui KSSR. Apa salahnya mengajar Malaysia Negaraku dalam bahasa Melayu? Memang tak rasional langsung dan memang tak ada tak ada langsung sifat kenegaraan bersama. Kedua, memberi syarat untuk penempatan guru di sekolah jenis kebangsaan. Semua guru yang berkhidmat di sekolah jenis kebangsaan dikenaki memiliki kepujian dalam bahasa Mandarin pada tahap CJ pelajaran Malaysia. Ya. Walaupun setengahnya tidak pun mengajar mata pelajaran yang menggunakan bahasa itu. Tak juga. Kalau saya mengajar uh, bahasa Melayu ya, yang tak menggunakan Mandarin, dikenaki, juga saya mendapat kepujian dalam bahasa Mandarin. Kan ke tak masuk akal? Bagaimana kita nak bersatu? Macam mana pelajar sekolah itu akan mengetahui bangsa lain? Kalau mereka cuma didedahkan pada bangsa mereka sendiri. Dan ini untuk bukan satu tahun, enam tahun para hadirin dan hadirat. Enam tahun. It's not a short time. Yeah. Keengganan menambah masa pendidikan bahasa Melayu untuk kedua-dua tahap satu dan dua menyelaraskan sukatan pelajaran bahasa Melayu untuk tahap 2 agar sama dengan yang digunakan di bahasa, sekolah kebangsaan. Maknanya standard bahasa Melayu kita tu macam mana kita nak? Kalau kita belajar bahasa Inggeris kita nakkan standard kita kalau boleh sama dengan di England. Kita ambil apa kita panggil ELT apa yang lepas SPM tu? I, IELTS, ya? Yeah? Bukan IELTS. Dia ada, kita ambil satu untuk SPM, satu lagi dipanggil English Cambridge punya level. Dia bagi kita grade. Ya? Yeah? Ha, kita kalau yang in bahasa Inggeris kita nak standard tu. Tapi bahasa Malaysia tak maukan kita sama standard dengan pelajar Melayu sendiri. Supaya kita boleh bertutur dengan bahasa Melayu yang baik. Saya ada bertemu dengan seorang teman yang mengajar di uh, di utar ya. Saya tanya dia ya, pelajar-pelajar itu -pelajar kebanyakannya boleh berbahasa Melayu ke tidak? Mereka mengajar dalam bahasa Inggeris utar eh mesti tekap Rahman. Bahasa Inggeris. Boleh tak mereka berbahasa boleh cakap bahasa Melayu? Kalau mereka daripada sekolah Cina yang mengambil UEC ini, mereka lemah bahasa Melayu, lemah bahasa Inggeris. Tapi kalau mereka di sekolah kebangsaan, mungkin bahasa Melayu je kuat sedikit. Ya. ini nah, inilah kesan daripada uh, masih meraihkan sekolah persendirian Uh, Cina ya Akibat keadaan tidak mesra kepada bahasa Melayu ini lepasan sekolah Cina rata-ratanya didapati bukan sahaja tidak cekap berbahasa Melayu tetapi lebih malang lagi mereka tidak mempunyai sikap integratif terhadap bahasa Melayu dan juga orang Melayu selaku penutur jatinya. Sehubungan ini mereka didapati tidak mampu mempamerkan jati diri kebangsaan khususnya dalam konteks kecakapan berbahasa Melayu. Cuba kita bandingkan. Saya kira dan saya fikir ramai di kalangan kita pernah menaiki Asia kalau ke Indonesia di mana kapal terbang tersebut mempunyai penumpang Cina Indonesia. Dan kita tidak tahu pun mereka ini orang Cina kalau kita tak pandang mereka. Sebab kalau kita dengar saja mereka bercakap, mereka bertutur lebih baik daripada kita sendiri yang bangsa Melayu di Malaysia. Mereka bertutur dalam bahasa Melayu, bahasa Melayu Indonesia yang sangat sedap dengar kalau kita dengar. Bila kita toleh, kita, eh, rupanya orang Tionghoa. Ha. Macam mana perasaan kita kalau orang Tionghoa, orang India lebih baik sikit daripada orang Tionghoa di sini, ya, dalam penguasaan bahasa Melayu. Kalau mereka boleh bertutur dalam bahasa tersebut, ya, sudah tentu dia boleh mengikat kita bersama. Dan kalau kita lihat di sini hari ini, ada banyak sekolah jenis kebangsaan Cina, ini saya kata, adakah kita berusaha kalau kita berusaha, sekolah ini tidak meningkat. Tapi kini terdapat 1,280 buah sekolah jenis kebangsaan Cina, 60 buah sekolah persendirian, iaitu nombor yang dikekalkan daripada dahulu. Ya. Dan pelajar Cina yang berdaftar di SJKC meningkat daripada 92% kepada 96%. Jadi maknanya hampir semua pelajar Cina mendaftar di sekolah Cina. Nasib baik pelajar India masih ramai di sekolah kebangsaan. Ya. Tapi sekarang sekolah India pun, sekolah Tamil pun ingin diperkokohkan saya ingat dalam masa dua, dua tahun akan datang, pelajar Tamil pun akan pergi ke sekolah Tamil. Ya. Jadi, apa akan jadi kepada sekolah kebangsaan? Ya. Macam mana kita nak melahirkan satu sistem yang bersatu padu? Ya. Jadi, di mana kita sekarang dan ke arah mana? Berdasarkan bantuan-bantuan kepada semua sekolah pendekera di tahun-tahun akhir ini, penyatuan sistem pendidikan saya rasa sukar jati diri bangsa satu Malaysia juga tidak akan tercapai. So, setiap kaum etnik berada dalam kompompong masing-masing, ya. Yeah. Apa perlu kita buat? Apa perlu kita buat? Ya. Yeah. Pada pandangan saya, The National Type Chinese and Tamil Primary School must be integrated with the national system. However, the interests of the Chinese and Indian parents and their children must be given consideration. Perlu dipertimbangkan. These parents are concerned about the loss of their cultures, kehilangan budaya, khususnya bahasa yang dalam case mandarin as important economic value locally and internationally. If their children enter the national primary schools. But at the same time, at the same time, kita katakan pada waktu yang sama ibu bapa ini perlu faham that their children live in a different time and different place from their own upbringing. Of course, the interests of both parents and children must be respected. But in a truly democratic education, the interest of the state, the state, yeah, kita ada interest ibu bapa, interest pelajar, interest state, pemerintah, yeah, the interest of the state must also be considered consideration of all the parties that share educational authority is essential for a harmonious society. Although this will limit the freedom of individuals and groups, tak ada mana tempat yang individuals bebas sebebas-bebasnya. Kumpulan sebebas-bebasnya. Semua orang ada sedikit sekatan kebebasan, ya. Yeah. Gadman, ahli falsafah politik yang sama, menyatakan perkara ini, ahli dia berkata bahawa A democratic state of education recognizes that educational authority must be shared among parents, citizens, and professional educators like myself. We must be consulted also. Okay. It constrains choice about good lives, not only out of necessity, but out of concern for civic virtue. We are interested in a civic society. We have the state has a right to decide also, not just the parents and the children. Jadi, akhir ini saya buat dua cadangan. Pertama, kita perlu tubuhkan sekolah rendah satu sesi. Kita perlu laburkan wang yang banyak ke atas pembinaan sekolah kebangsaan supaya boleh diwujudkan sekolah satu sesi. Kenapa perlu satu sesi? Bila ada sekolah satu sesi, kita boleh panjangkan waktu sekolah rendah dan dia juga tak perlu mula terlalu awal. Banyak traffic jam kan? Kita boleh Khususkan sesi pagi untuk pengajian akademik dan waktu petang untuk bahasa, budaya, agama mengikut kumpulan etnik masing-masing. Aktiviti kokurikulum dan sukan permainan. Dengan cara demikian, murid pelbagai bangsa dapat mempelajari bahasa dan budaya mereka di sekolah kebangsaan. Tidak perlu lagi sekolah vernacular. Ini memberi ruang untuk berinteraksi yang bermakna semasa di bilik darjah. Tambahkan penggunaan bahasa Inggeris dengan menggunakan bahasa tersebut dalam satu subjek lain seperti IT dan pendidikan jasmani. Tetapi kita perlu tahu guru dulu yang perlu berkelayakan dari segi bahasa. Dan kita boleh membantu ibu bapa mengasuh dan mengawal anak sewaktu mereka bekerja kalau kita ada sekolah satu sesi. Ini kebaikannya, ada babysitting function sekali. Cadangan kedua, kita kekalkan sekolah yang yang sedia ada, iaitu SJKC dan SJKT, tapi gunakan pengantar bahasa Melayu dan jangan dipanggil SJKC atau SJKT. Tetapi SK dengan mengalakkan murid dan guru dari pelbagai kaum dan membenarkan bahasa ibunda diajar bagi beberapa subjek tertentu. Jadi inilah pandangan saya dari segi ke arah mana dasar pendidikan sebab ini pada saya satu isu yang kita telah kita telah sapu di bawah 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 kapet orang kata. Kita tak tak mau timbulkan. Tapi saya saya kira Isu ini mesti kita tangani sekarang. Kalau tidak kita makin terasing dan terasing daripada satu sama lain. Walaupun kita berkata tentang satu Malaysia. Sekian saja. Wa'alaikum warahmatullahi wabarakatuh.